ramai yang terkeliru, ya, terkeliru apabila meminta kerajaan mengumumkan sekatan jalan raya, sekatan perjalanan dari United Kingdom ni saja. Ramai yang menyalahkan kerajaan seolah-olah kenapa ni belum umum lagi ni. Sebenarnya sekatan perjalanan dari luar negara memang telah lama kita adakan. Setakat hari ini negara masih belum membuka sempadan untuk pelancongan misalnya. Untuk pelancong, kita tidak membenarkan rakyat daripada mana-mana negara pun masuk ke negara kita, termasuklah daripada Britain. Jadi tak perlu kita umumkan rakyat Britain diskat, kerana memang selama ini tidak ada pun. Kita tak pernah membuka pun sempadan negara kita kepada warga negara luar. Jadi tak payah umum, memang perkara itu dah pun dilaksanakan, iaitu pintu sempadan ataupun pintu masuk negara kita ditutup kepada semua, kecuali yang melibatkan diplomat, yang melibatkan expatriate. Itu pun tidak semua negara dibenarkan, kerana kita telah mengeluarkan sekatan perjalanan untuk perkara yang saya sebutkan tadi kepada 23 buah negara. Maknanya untuk perkara yang kita longgarkan pun, 23 negara terdapat senarai nama 23 negara yang telah pun saya umumkan. Ya, tapi kalau untuk kedatangan sebagai pelancong, memang kita tidak membenarkan mana-mana negara pun. Bukan saja Britain, Afrika, tapi seluruh negara dalam dunia tidak dibenarkan masuk ke negara kita. Untuk pelancongan masih lagi tidak dibenarkan. Cuma minggu lepas saya umumkan pelajar-pelajar yang ingin balik untuk menyambung pelajaran mereka ke negara kita, kita benarkan. Tetapi dengan SOP yang ketat, 3 hari sebelum mereka bertolak, mereka mesti buat swab test. Sampai sini, kita masukkan mereka ke pusat kuarantin yang telah pun dikhaskan oleh kerajaan. Walaupun kita benarkan pelajar-pelajar daripada luar negara masuk ke negara kita untuk menyambung pelajaran mereka, kita telah pun membuat pengumuman kecuali, kita benarkan semua kecuali daripada Britain. Untuk pelajar pun kita tak benarkan daripada Britain. Jadi kita dah umumkan bahawa memang kita tidak membenarkan. Tetapi rakyat negara kita, kita tidak boleh menyekat rakyat negara kita balik ke negara kita. Dulu kita ingat waktu kes tinggi di India, kita bawa pulang rakyat negara kita, kerana rakyat kita berhak untuk balik ke negara kita, kerana ini adalah jaminan yang diberikan oleh perlembagaan kita. Dan dari segi akta immigration pun, kita tak boleh menyekat rakyat negara kita untuk pulang ke negara kita. Jadi kita benarkan. Tetapi mereka perlulah menjalani kuarantin dan semua SOP yang ketat yang ditetapkan oleh kerajaan. Tapi untuk seluruh dunia, kalau nak melancong, kita masih tidak membenarkan. Jadi kita tak umumlah Britain, kita kata seluruh dunia, seluruh negara di dalam dunia tidak dibenarkan masuk ke negara kita untuk pelancongan. Ya, kita dah jelaskan lama dah tu. Okay. Cuma mungkin orang keliru saja.